ومن تبع سبيل دين الحق غير متبع وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله عشرين صفة فالله موجود قادم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم الغني وواحد وحي قادر مريد عليم بكل شيء سامع البصير والمتكلم له صفات سبعات تتزم قدرة إرادة سمع البصر حياة العلم كلام استمر وجائز بفضله وحقه ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء زوي فطانا بالشرك والتبليغ والأمانة وجائز في حقه من عرض بغير نفس تخاطف المرض إسمته كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة والمستحيل ضد كل واجب فضل خمس نبي حكم واجب تفصيل خمسة وعشرين لازم كل مكلف فحق وقتني هم آدم إدريس نوح قدما صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب احتزى شعيب هارون وموسى واليسى ذو الكفل داود سليمان اتبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى والطه خاتم النبويا عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام والملك الذي بلا أب وهم لا أكل شبا ولا نوم لهم تفصيل عشر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير ورقيب وكذا عديد ملك ورضوان ابتذا أربعة من كتب تفصيلها تورات موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكريم فيها كلام حكم عليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب قادمة في ذكر باق واجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد وأرسل للعالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب هاشم العبد مناف ينتسب وأمه أمينة زهرية أرضأته حليمة سهلية مولده بمكة أمينة وفاته بطيبة مدينة سلم قبل ولي أربعين وعمره فجاوز ستين وسبعة أولاده فمنهم ذكر تبهم قاسم وعبد الله والرقيم وقاهر بزين ذا يلقب آتاه إبراهيم مم سرية وأمه مريات قبطية وغير إبراهيم
min Khadijah hum sittatun walijah ina situzkaru ridwanu rabbi lil jami'i yuzkaru ba'luha ali wa banahuma sibtani fadluhum jali wa ummu kulsumin zakar radiya wa fatun mustafa نبي المختفى صوت والسوداء ميمونة ورملة كذا جويريا للمؤمنين أمات مرضية وعباس كذا ذات احتزاء وقبل هجرة النبي من مكة الليلة لقدس يدرى أروج للسماء ربا كلما حصار وابتران خمسين نفرا تابل إسرائي بلا امترائي بتصديق له وفى أهله دات مختصرا وللعوام سهلات ميسرا نظم تلك أحمد من ينتمي للصادقين وصلى سلم على النبي خير من قد علم كل مرشد حدي يقتدي أسأل الكريم إخلاصا عمان ونفعا قد اشتغل أبيتها ميزون بعد جملي تاريخها لحي غر جملي سميتها عقيدة العوام من واجب بالتمام سميتها عقيدة العوام من واجب أبدأ بسم الله وبالرحيم دائم فالحمد لله قادم أول الأخير بقي ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل الحق غير مبتدع وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله عشرين صفة الله موجود قادم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد وحي قادر مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تلتزم فقدرة الإرادة سمع البصر حياة العلم كلام استمر وجليل بفضله وعدله تقول لكل زاوي فطانا بالصدق والتبليغ والأمانة وجالس في حقه من أرض بغير نقص كخفيف مرض نسمته كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة والمستمر يهد كل واجب فضل خمسنا في حكم واجب تفصيل
وعشرين لازم كل مكلف فحقق واغتنم نوح هود ما كل متبع لو إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب احتذى ذوالكفل داود سليمان اتبع زكريا يحيى عيسى وطه خاتم الله عليهم الصلاة والسلام وآلهم والملك الذي بله لا أكل لا شرب ولا نوم لهم ميكال إسرائيل أسرفي روى راكب وكذا ورضوان تذا تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها وإنجيل على على خير ملا والكليم عليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا ليوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب خاتمة باقي الواجب من على مكلف من واجبي محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا فهاشم العبد مناف ينتسب أرضعته حليمة السلية مولده بماكة وفاته بطيبة أدم قبل الأربعين وأمره قد جاوز الستين وسبعة أولاد ذكر تفهم والطيب زي لقب آدم إبراهيم سريا مريا القبطية من خديجة إناس تذكر رضوان رب للجميع يذكر زهراء وبناهما السبطان فضلهم جلي دهر قيا وأم كلثوم زكى الرضيا وفاة مصطفى فاقترنا النبي عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويريا للمؤمنين أمات مرضية تعمه صفية ذات احتذاء نبي الإسراء من مكة ليلا بكس يدرى عروج للسماء ربا كلما وافترات وبلغ الأمة بن إسرائيل بلا امتراء
بتصديق له لاتن مقتصرة وللعوام سهلة نظيم تلك أحمد من ينتمي للصادق وصلى سلم على النبي خير من وكل مرشد إن يقتضي ما إخلاص العمان ونفع كل من بها قد اشتغل عدي جملي غر جملي داتا من واجب بالتمام سميتها عديدة العوام من واجب في الدين بالتمام أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم يساني فالحمد لله القادم أولي الآخر المقيم لا لا شرب ولا نوم لهم المله وصروف الخليل والكليم
فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب خاتمة في الذكر باقي الواجب من محل مكلف من واجبه نبينا محمد الرسل للعالمين رحمة وفضلا آله عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد المال في التسليم وأمه أمينة الذرية للسماء حتى رأى النبي ربا كلما في صار وافترات عليه خمس بعد خمس نفرات وبلغ الأمة بن إسرائيل وقد خمسة بلا امتراه بتصديق له وبالخروج للعوام سهلة ميسرة آمين يا الله بها قد اشتغل اللهم آمين Mm-hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadata wal hassa 'ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati nabiyyi wa du'a ila al huda wa dilala 'ala al khairi ibtigha' wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din waftah alayna futuhan 'arifin waj'al 'amalana khalisatan liwajhika al-karim. Rabbana zidna 'ilman nafi'an warzuqna fahman sahiha ya rabbana ya rabbal 'alamin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi masyayikhina fiddaraini amin. Sekat mana dah dulu? Qadimun baca dah. Dah. Baqi sudah. Qadimun baqi. Maka musanna ghaya Allah itu bersifat dengan wujud dengan dalilnya sekian. Dan bersifat ia Allah dengan kidam sedia yang zati dengan dalilnya sekian. Baqi. Ah tu. Lagi pula, ini khabar yang ketiga lah ni. Allahu tu mubtada, maujudun tu khabar. Qadimun khabar yang kedua orang panggil. Khabarun ba'da khabarin. Ah tu khabar yang kedua. Dia nak menyatakan bilangan dah tu. Baqi lagi pula baqi asbaqiyun. Ah gitu. Baqi yang kekal iyo ya Allah. Allah yang kekal iyo. Kekal yakni sebagai kekal yang zati. Ha tu. Tak kata gana betul baqi. Supo dulu, qadimun dulu kita kata muttasifun bi sifatil qidam. Hak ni pun muttasifun bi sifatil baqa'i az-zati. Ya kena buat gitu. Ah, ya kena kata gitu kerana isim fa'il ni ya madalla ala hadasin wa sahibih, lapa yang menunjuk dia hadas dan sahibnya. Hadas tu kena kepada baqa, adapun sahib tu kena ke Allah Taala. Gitu dah. Kali gitu baqi ni kena kepada muttasifun, zatun yang muttasifun bi sifatil baqa. Zat yang bersifat ia Allah Taala itu ialah zat yang bersifat ia dengan sifat baqa', dengan sifat kekal. Tapi kena kait kekal yang zati, bukan kekal aridi dah. Ha gitu. Muttasifun bi sifatil baqa'. Allah. Nak keluarkan akan baqa' aridi. Kerana ada juga satu jenis lagi benda yang kekal juga. Tapi kekal bukan kekal yang zati. Hanya kekal dengan sebab Tuhan buat wi kekal. Maka bersifat ia dengan sifat baqa' kekal. Kekal yang zati. Apa kekal yang sejati? Hak sunguti. Tu hak sunguti, bukan kekal aridi dak. Tu Allah Taala. Sebelum pada nak bahas masalah baqa', kena takrif, kena kenal dia dulu. Baqa' ni gapo? Wal baqa'u, takrif dia kena kenal sifat baqa' dulu. Bermula baqa' itu gapo? Apa makna baqa'? Kena kepada intifa'
ternafi, tidak, tiada. Itifak gapo? Itifak gapo? Al-intihai lil wujud. Bila awak jadi orang panggil mukabin dengan hok tu, hok ridam tu. Bakok-bakok itu apa? Dan bermula makna bakok ialah intifa'u. Apa makna intifa'? Ternafi. Tiada. Tidak. Tertolak, ternafi. Intihak. Kesudahan. Tiada berkesudahan. Tidak sub. Tidak habis. Tidak. Akhir, katakanlah ternafi oleh kesudahan lil wujud. Kesudahan bagi, tak lupa pada intihak, kesudahan bagi ada dia. Ha, sebab tu ya kecek, ya kait dengan wujud belaka. Cuba tengok, kalau masa Allah kidam dulu pun intifak al alib tidak lil wujud. Ia kena berkait, ia kena paut dengan klik ke wujud tu. Ia tak lepas pada wujud dulu. Nak rakyat kata, sifat kidam bakok ni sifat datang untuk nak mentahkikan akan makna wujud zati, ya. Nak kenal wujud tu, wujud pesing mana. Tu je. Kali tu berkesudahan, apa nama, ternafi kesudahan bagi wujud. Atau satu ibarat lagi, kita kata kalau we support dan kemarai, gapo? Intifak gapo? Intifak gapo? Intifak ul adam. Adam gapo? Allahik lil wujud. Lah. Intifak ternafi juga. Tiada. Al-adam. Tidak. Ketiadaan. Ternafi ketiadaan. Tertolak ketiadaan. Tidak ada Adam. Kecep mudah. Tidak ada Adam tu. Adam mana? Al-lahiki. Adam yang mengiringi ia Adam. Mengiringi lil wujud. Mengiringi akan wujud. Dia ada tak? Ada. Lepas pada dia, lepas pada ada dia, diiringkan oleh tak ada pula ke? Tak. Bukan mengiring mari dengan tak ada lepas pada tu. Tak. Ha, kecek ni jadi belik sikit. Tapi hok tu lah ya. Ha, kena berkira. Ha, tu buat gila kalau kita mula kitab malai adamul akhiriyati lil wujud, hak tu lah belaka, maksud sama belaka. Ha, tu makna bakok kekan Allah Subhanahu wa taala, ada dia tu kekal, tidak ada kesudahan bagi ada dia, tak sub ada dia, tak hilang, tak lenyap, tak rai, tak berkesudahan. Tu tak serupa dengan kita. Tu maka kecek dengan zati ni kita nak waktu baik beberapa perkara. Tu kita kata wujud yang bakok yang zati, tulis betul kata baki. Ha, bukan buat gini murad dengan kekal itu ialah kekal yang zati. Bukan kekal yang aridi. Bukan kekal yang aridi.
yakni kekal yang dikekalkan oleh Allah Ta'ala. Yang dikekalkan oleh Allah Ta'ala. Maka perkara yang kekal aridi itu dengan sebab ditilik kepada takluk kudrat Allah untuk mengekalkan dia. Adapun jika ditilik kepada dirinya, maka harus binasa juga pada akal. Perkara itu, perkara-perkara itu, setengah daripadanya ialah syurga neraka arasy lau mahfuz kolam kursi roh ajibu zanab ajibu zanab karruhi lakin sahahu fihi khilafan fangzuran mafassaru. Katakanlah benda ni semua tak binasa dah ni, Allah Ta'ala buat dah. Syurga ada dah lah ni, neraka pun ada dah lah ni. Tu neraka pun ada dah tu, hewat siap dah. Dalilnya pada malam Mi'raj Nabi ni sudah tengok dah.
akidah kita ada sunnah wal jamaah, al-niraku ada dah. Allah Ta'ala buat dah. Syurga pun tu yang buat dah. Mu'tazilah kata, hai tak nak buat lagi. Nanti nak buat ni esok. Kemak. Akidah kita ada sunnah, neraka sudah ada dah. Syurga pun ada sudah dah. An-naru haqqu ujidat kal jannah. Fala tamin li jahidi zi jinnah. Dara khuludin li sa'idi wa syaqi. Mu'azzabun muna'amun mahma baqi. Syurga neraka. Aras. Aras ni pun tak binasa. Kalau dengan jawab biar kata, oh nak binasa kan? Dia ada binasa tu, nak duduk mana pula? Aboh, ni nak jadi bodoh sup-sup. Belum pada ada arah tu, duduk mana? Aras, lau mahfud. Lau mahfud luh, papel luh yang dicatat segala perkara tu. Kolam, kolam Allah Ta'ala jadikan daripada nur untuk mencatat. Hadrat Khilaf kata, awal-awal makhluk tu gapo setengah kata, buat kolam ni, setengah kata, Allah mafud macam-macam lah Khilaf. Kursi, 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 bukan kursi ni. Kursi lagu mana keadaan, wasi'a kursi yuhus samawati wal ar. Kursi Allah Ta'ala, hak tu yang buat tu, luah dianya, supa langit bumi, bukan luah lagi. Lagu mana bentuk ke bukan rupa kursi gini. Cuma nama je panggil kursi. Yang kaya nampak kursi ni. Bila kaya nampak kursi hak ni, nampak tuai hak duduk atas tu pula lagi. Bukan rupa tu. Habis itu. Habis. Lepas tu wahakazah roh. Roh ni tak binasa dah. Ajibu zanab ni hujung sulbi ni. Hujung sulbi. Di hujung sulbi kita ni ada satu perkara yang halus. Seolah kata supa ni kan, satu benih, satu, tak biasa tengok agak rupa macam mana, tapi ada di hujung sulbi kita. Bila binasa segala benda dah, hujung sulbi tu tak binasa lagi. Kalau tulai hacul lebur pun, benda tu tak binasa. Kita tak nampak ya, tak binasa. Ya ada. Dengan sebab hujung sulbi tu Allah Ta'ala ya, buat benih untuk nak bangkit semula roh-roh tu. Bangkit semula hari kiamat esok. Sebab tu benih tak mati lagi. Nanti nak jiruh ya. Bila jiruh ya hidup kelip pula hari kiamat. Ajibun zanab. Tu. Hak tu seperti tu juga. Ini semua dikatakan benda yang kekal. Tapi kekal dikatakan kekal yang aridi. Kekal yang bangsa kedatangan. Baru kedatangi. Kekal baru datang kekal. Dengan sebab tu yang mengekal je. Bukan kekal sungguti. Kekal sungguti. Kekal dengan makna tak berkesudahan. Tilik kepada diri dia tu tak berkesudahan dah. Tak akan berkesudahan pada diri dia. Bukan ada orang yang jumakalkan dah. Ha tu lebih. Nampak tu dah. Itu makna baqi. Allah Ta'ala yang bersifat dengan kekal. Tulis situ sikit. Betul baqi tu. Tulis pula. Tulis dalil sikit lah. Yakni kalau Allah Ta'ala boleh binasa, buat gitu. Yakni kalau Allah Ta'ala boleh binasa, takdir kata, lah ni tak apalah, lah ni tak binasa lagi. Takdir kata boleh binasa, sikit lagi pun misalnya, boleh binasa. Kalau Allah Ta'ala boleh binasa, yakni boleh tiada selepas daripada ada selepas daripada ada nascaya dikatakan Allah itu boleh ada dan boleh tiada. Apabila begitu,
tentulah bersifat ia dengan harus ada dan harus tiada. Apabila boleh tiada selepas daripada adanya, maka boleh juga tiadanya sebelum daripada ada. Apabila boleh tiada sebelum daripada ada, maka ternafilah sifat kidam. Yang telah terdahulu sebutnya. Inilah awak gitu. Inilah maksud perkataan ulama. Kullu ma jaza alaihin. Wa kullu ma jaza alaihin adamu. Alaihi qad al-jastahilul qidamu. Kaedah dia dah. Kullu ma bermula tiap-tiap ma barang, tiap-tiap perkara yang jaza, yang harus dan boleh, boleh jadi. Tiap-tiap perkara yang boleh jadi alaihi atasnya atas ma tu. Tiap-tiap perkara yang boleh jadi ke atas benda tu al-adamu, tiada hak yang bagi jaza. Tiap-tiap perkara yang boleh jadi tak ada, benda yang boleh jadi tak ada, nak tak ada pun boleh, kecek benda itu. Benda yang tak ada pun boleh, maknanya ada pun boleh, ada pun boleh, tak ada pun boleh. Gertinya jaza alaihi adam wa jaza alaihi wujud. Atau jalan, atau jalan mafhum je gitu. Tiap-tiap barang yang harus atanya adam, benda yang boleh tak ada, yastahilu alaihil kidam. Nascaya mustahil khabar, mustahil lah atasnya atas ma atas benda tu al-qidam, boleh bersifat kidam sedia. Benda yang benda yang harus atas dia tiada, mustahil atas dia kidam. Lagu mana? Kecek mudah-mudah. Kita duk misal dah dulu. Wujud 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 ni Allah Ta'ala wujud yang zati. Semua kita, kita ni bukan wujud zati, kita wujud hari ni. Kenapa? Sebelum pada nak awada kita ni, kita mari kot tak ada dulu. Kita lalu mari ikut Adam dulu.
belum pada nak wujud tu. Lepas pada Adamun pula, Adamun pula kita. Adapun Allah Ta'ala, wujud dia sebelum pada wujud, bukan kata Adam, ternafi Adam, bukan kata mari tak dak dulu, dan selepas pada wujud dia, bukan kata Adam. Wujud Allah, wujud kita, wujud kita. Dah. Tak suka. Kalau gitu, cuba tengok. Kita ada dah, ada. Tapi ada kita harus tak ada pula ni ni kita ada. Patut ada kita boleh jadi tak ada pula lepas pada ni. Tak ada pun boleh ni. Nak ada lagi paningi pun tak ada. Pak Allah Ta'ala mengekan pun boleh. Padahal tak ada pun boleh. Terima Adam. Terima tak ada. Kerana kita benda harus. Nak tak ada pun boleh. Bila terima tak ada, berarti terima ada, terima tak ada. Bila terima tak ada, lek hujung, terima tak ada juga, lek humi. Ya benda dua, harus. Bila terima tak ada lainu, lainu pun ya terima. Maknanya, bila masa tak ada pun boleh. Haa, tu. Ni berterima. Allah Ta'ala, tak terima tak ada, sebelah belakang, sebelah pada hujung ni tak terima. Dan tak terima tak ada, sebelah humi pun dah. Takdir kata, Allah lagi terima tak ada, selepas pada sebelah humi. Nah, saya terima tak ada juga sebelah bila Allah Ta'ala terima tak ada sebelah hujung, terima tak ada jugalah sebelah humi. Maka bila haruh tak ada, pak mustahil kidam lalu dah. Ha, tu. Benda tu kalau haruh bersifat dengan Adam, ia mustahil bersifat dengan kidam. Kenapa? Kidam itu ternafi tiada pada pihak humi ni. Cuba kita tengok malak. Ha, sekitarlah ni kan. Ha? Oh, tak sakut dulu lagi. Tak ada kecek. Oh, tak ada kecek masa lagi dah. Tak ada kecek dulu lagi. Ya Allah Ta'ala ni, ya kena faham. Jadi masa yang kita kira ni, masa azali. Masa tu masa dua. Ada masa muhakkak atau masa muqaddar. Pada masa Allah Ta'ala, pada masa azali, kira masa gitu-gitu. Bukan masa sungguh. Masa agak-agak, masa kia takdir-takdir gitu je. Haa, tu. Dia tak sakut dengan masa kerana ada dia tu sebelum pada. Ada segala matahari bulan lagi hadap kita kira masa ni. Tak sakut situ lagi dah. Nak sakut ke mana tengok, tak ada permulaan bagi ada di mula lagi. Pada kia mula di masa mana. Padahal dia kata, kecek tu, masa azali, masa kira-kira, masa azali, bukan masa sungguh. Padahal tak? Bukan masa sungguh. Masa muqaddad, masa kira-kira, ya masa tu, hey, masa-masa ni ke apa? Ibarat daripada pusingnya matahari, bulan, bila matahari naik jatuh satu hari. Bila naik pula, jatuh pula dua hari. Cukup tujuh hari jadi seminggu. Cukup empat minggu jadi sebulan. Cukup dua belah bulan jadi setahun. Itu masanya. Padahal tak ada matahari ke apa lagi, tak kira lagi mana. Berapa hari? Berapa bulan? Tak ada berkait lagi dengan masa dulu lagi dah. Siapa ke ada matahari pun tu yang tak berkait dengan masa. Lagu mana dulu? Lagu ni lah. Lagu tu lah learning. Kecek gitu ya. Lagu mana dulu, lagu tu lah learning. Dulu tak bertepat, learning pun tak bertepat. Walaupun sudah dibuatkan tepat, tapi ia tak bertepat. Keadaan dia tu suku daripada kita. Ia tak ada berkaitan dengan kita dulu lagi dah. Duduk ke dia.
Haa, tu dia. Kita ni mahu duduk pusing dalam masa ni. Nampak tu dah? Dulu dia tak bertepat, lah ni pun tak bertepat. Dulu tak bermasa, lah ni pun tak berkait dengan masa. Nampak tak? Anna Fee? Fee senyum. Cukur lah. Apa dah tu? Kalau gitu, dalilnya, kalau Allah Ta'ala boleh tak ada. Boleh nak tak ada kok belakang. Boleh nak tak ada kok hujung. Boleh tak ada juga kok umi. Dia moga Allah Ta'ala ni wajibun wujud. Wajib. Ada dia tu tak terima tak ada. Tiba-tiba, kita terima tak ada. Bila terima tak ada, berarti dia bukan benda wajib. Benda harus. Bila dia benda harus, nak terima tak ada kok belakang, terima tak ada juga maklum. Boleh ada juga. Belum pada ada dia tu tak ada. Boleh ada juga. Sebab lepas pada ada dia boleh tak ada ke? Berartinya sebelum pada ada dia pun boleh tak ada. Kali gitu ternafilah sifat kidam. Bila ternafil sifat kidam, mustahil. Kadang kita dah bahas dah sifat kidam dulu. Ha, sebab tu lazim bila bersifat dengan kidam, bersifat juga dengan bakok. Artinya lazim selalu dah. Ah, tu dia. Faham tak? Nampak tak? Tak faham tanya lah. Boleh. Jangan duk malu pun tanya. Wajani bil haya'a wa truk anfa min huwa mimman lil kitabi sannafa. Kena jauhkan malu yang ni. Malu benda hok tak molek tu boleh, molek. Malu benda hok tak molek tu molek. Malu benda hok molek tu tak molek. Dalam nah, ni kita malu benda hok molek. Benda tak molek tak malu. Dia tak malu benda tak molek. Nabi kata iza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Bila mu tak malu, buat apa mu nak? Buat lagi. Dia tak malu. Maksud malunya tak malu. Malu benda hok molek ni. Malu benda hok tak molek. Kalau kita tak malu untuk kerja benda tak molek, buat lah. Nak buat lagi kak. Ha, habis itu. Habis. Masalah baki. Masuk belakang dah. Kira-kira wujud zati tu, dia masuk dah. Cuma becek, ulama becek nak wizohir lagi ya kepada orang awam. Kerana kadang-kadang dia tak nampak tu walau kita dah hurai dalam wujud zati dah pun. Dia kena becek mari. Dia kena buat we nampak sesuah. Bak akidah ni dia bahaya sikit. Nak main sini-sini, main atas jalan terkandung gitu tu. Tak nak sedap lah. Dia kena buat dia disoreh. Sesuah. Padahal kan sifat wujud saja masuk kudrat dah dalam tu. Kalau kita nak kacah heret lagi boleh. Tu yang hidup tu. Dia ada, hidup lah. Tu, tak itu dia kata. Padahal ada bersifat dengan sifat tu, sifat ni yang heret mari boleh. Mula di wujud tu pun sebenarnya. Tapi kena kacah lagi. Kena buat tubik-tubik sesuah lagi. Dia ada, kita pun ada. Hai tak serupa ada kita dengan dia. Ha tu kait dengan ada pula. Ada banyak mana. Kita ni ada tapi sungguh bukan so ni. Sorai tapi hakikat bukan so. Dia tu ada tapi so. So kat mana? Ha tu heret kat badan niat pula. Sebenarnya bergantung mula di wujud tu. Tu habis nah. Baqi habis kat tu. Masya-Allah. Matu Allah Taala kata lagu mana ayat Quran? Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Tu dekat oleh Allah Taala kullu shay'in halikun illa wajha. Tiap-tiap suatu, tiap-tiap benda itu halikun akan binasa ia. Binasa semua. Illa wajhahu malaikan zat Allah Ta'ala yang mulia. Zat Tuhailah yang akan berkekal, tak binasa. Dan juga beberapa perkara yang ada istisna daripada tu, iaitu benda hak Tuhan mengekalkan tu.
Tak binasa juga. Jadi maksud dia illa wajahah, lepas tu it is not juga. Ni. Ni tujuh kara tu. Hak tu tu sebagai kekal aridi, tak binasa dah. Juga. Itu dia. Habis itu tilik kepada juzuk benda, tilik kepada diri benda, benda ni pun masuk dalam illah juga. Lepas pada illah tu benda ni ada. Tapi tilik kepada dihukum benda tu, benda ni tak masuk kerana benda ni ya roh nak binasa. Aha, cuba kira. Yana. Yana. Tujuh lah perkara ni lah. Tak ada lah. Dia banyak, dia kena datik atas warid. Maknanya semua benda ni dia kena terhenti di atas warid datik. Maka warid datang macam tu, tujuh lah perkara ni dia. Maka ulama pergi sebut siapa ke sepuluh tu, kadang-kadang bila ahli syurga masuk katik, ahli neraka masuk katik, orang kekal tu ahli neraka ya. Sebenarnya dia termasuk dalam roh tu dah eh. Haa tu. Dapat tu dah. Sirat, sirat, binasa. Ya maknanya Allah Ta'ala buat, Allah Ta'ala buat ketika tu. Ketika apa? Ketika untuk dihitungkan amalan tu je. Ya akan binasa juga. Ya akan binasa juga. Tu. Berarti syurga, syurga ni tak binasa. Bila syurga tak binasa, segala isi kandungi dalam syurga tak binasa bih. Lama kacik bidadari, lagu mana? Ya masuk dalam syurga dah. Windah lagu mana? Masuk dalam syurga dah. How kolam Nabi dalam syurga. Ha dalam syurga dah. Tak ada kacik waktu. Waktu juzuk lagi syurga dah. Tu. Nampak tu dah. Tu semua masuk dalam kekal belakang. Nikmat-nikmat syurga kekal. What are you? Tak binasa. Aha tu. Tapi ni mak hope sejenis makan jenis guna ni ia tak binasa dengan makna ia ganti tambah sokmo. Bila ia mati, bila Allah Taala, bila kita makan ia tumbuh lek. Dan tak makan tumbuh lek. Tepat apa tu? Ah, pau ni, wa ni, wa ami, pak lek ni. Ami apa ni? Dia tak berkesudahan apa bang. Mana? Mana? Binasa ke apa? Orang binasa lah kalau kira dia makan yang selalu perut dah. Tak binasa kan? Tapi relik kepada yang berkekalan. Diri benda tu tak berkekalan. Bokeh kita kata sisa-sisa dia pun berkekalan pula. Tulai kalau kita makan tu, tulai tu jadi ibu kelik. Tulai burung jadi burung kelik. Nah, kekal dengan makna tu pula. Nikmat tu. Tu dia. Nampak tu dah. Anak-anak nak kira lah. Tak binasa kot mananya dia makan dah. Kedut dalam perut besar gitu. Tu. Abi, cuma bila makan-makan dia tak berak tu je. Dia tak qada hajat dah, tak kencing, tak berak dah lah tu. Tu kenya-kenya pun dia tubik kok peluh, rupa peluh gitu je. Habis itu. Kata musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi. Kayak gitu. Ya kata qalimun baqi, lagi pula baqi. Baqi. Mukhalifun lil khalqi bin itlaqi. Lagi pula ni sifat yang keberapa dah, yang keempat. Sifat yang keempat. Sifat yang keempat. Musanna kata mukhalifun, menyalahi ia, bersalahan ia, ia Allah. Bersalahan lil khalqi, akan segala makhluk. Lam tu zaidah. Dikatakan lam zaidah, lam zaidah. Lam yang ditambah pada orang panggil pada ma'mul bagi isim fa'il. Kerana mukhalifun tu isim fa'il.
isim fa'il, ia boleh beramal juga pada pada diri dia sendiri. Ia boleh beramal meropok fa'il, menasak maf'ul. Mustatir dalam mukhalifun isim fa'il tu, hak tu pada mahan ropok, jadi fa'il tu bagi isim fa'il. Lepas tu mana maf'ul dia, kiamari maf'ul dia tu al-khalqi tu. Al-khalqi tu maf'ul. Kalau tidak ada lam, mukhalifun al-khalqa, boleh kata gitu. Tu dia boleh gigi lagi. Tapi nak beramal isim fa'il ada syarat dia lah. Iktimat atas benda tu, benda ni kena ngaji pula lah tu. Sampai sini dah telah mari untuk nak mengkuat amalan saja. Kerana diri mukhalif pun nak gi menasak tak agak orang panggil. Kerana dia tak ada iktimat atas benda tu, benda ni tak. Lalu tu dah telah mari untuk nak mengkuat saja orang panggil. Nak wirak gagah, gagah cari maf'ul. Gagal cari maf'ul. Maka bila datang mari lam tu zaidah, zaidah sajalah haraja ni. Bila zaidah, lam zaidah tidak ada tidak ada makna, tidak ada muta'allaq, hanya ada majrur saja. Maka lam tu majrur dia al-khalqi saja. Gitu ya. Lagi pula yang menyalahi ia dan bersalahan ia, ya Allah, bersalahan lil khalqi akan segala makhluk. Al-khalqi bermakna al-makhlukat, segala makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Bila kecek makhluk, ia tak lepas pada dua perkara tu dah, arak dan jirim. Itu ya. Mukhalifun, nak takdir lagu mana sini nak ia disipak. Mukhalifun ay mutasifun bin mukhalafah. Bersifat ya Allah Ta'ala bin mukhalafah, bersalah, bersalahan. Mukhalafah, bersalahan, tak serupa, tak sama. Mukhalafah lil hawaz, lil khalqi, jadi akan segala makhluk. Ni musanya kita datang lapa khalqi mari. Satu pilih hak dia. Padahal ulama ambil lapa al-hawadis mari untuk menempati tempat ni. Tapi dia cek dia, ikutlah dia. Sebab apa? Sebab hawadis khalqi ni makna tula berlaku. Benda yang benda tula. Tapi nama lain-lain, lain aktibar. Lain nama lain aktibar benda tula. Apa tu? Satunya kita kata makhluk. Hadis mungkin benda mungkin, benda hadis, benda makhluk. Satu lagi alam. Lapar ni lain-lain lapar, tapi makna tulah, kena ketua tulah berlaku. Cuma panggil tu, panggilan mengikut iktibar ya. Panggilan mengikut iktibar masing-masing. Alam ni hak ni juga. Tu, pohon kayu tu alam dah, alam dah tu. Makhluk dah, makhluk dah tu. Hadis dah, hadis dah tu. Mungkin dah tu, benda mungkin dah tu. Jadi hak tu law berlaku. Pak lapar ni ingat gitu ya. Lapar ni, lapar tu berbeza tapi barang tulur. Namo lahai-lahai tuwe tulur. Mengikut aktibar. Dia hak tulur tu ya. Yang pergi ngajar tadika budak panggil cikgu. Lepas tu boleh ngajar di ponok, orang panggil tok guru. Lepas tu masuk ngajar di sekolah, budak panggil ustaz juga. Tu. Tua-tua tak? Tua. Tapi makna lain, nama lain-lain ikut aktibar. Dipanggilkan alam kerana benda tu jadi alamah ala wujudillah. Kerana alam-alam tu alamat, tanda. Sebab tu bila orang tanya, mana dalil kata Tuhan ada alam ini? Boleh tak kita kata makhluk ini? Boleh. Hadis ini? Boleh. Benda mungkin ni boleh. Tapi kecek alam. Sebab apa? Iktibar aku jadi alamat tu.
panggil makhluk kerana apa? Iktibar dia kena jadi. Dia kena jadi. Allah yang menjadikan dia, dia kena jadi. Maka dinamakan makhluk. Hadis benda baru, iktibar dia tu ada selepas daripada tak ada. Hudusuhu wujuduhu ba'dal adam. Hudus itu wujud ba'dal adam. Itu hadis dengan makna al-mawjud ba'dal adam. Benda ada selepas pada tak ada. Dulu tak ada, lah ni ada. Itu orang panggil hadis. Jamak dia hawadis. Nampak tu dah? Hudus ba'dal adam. Wujud ba'dal adam. Oh, sipai, dia mahu remake. Sipai dah, siap dah. Mungkin, mungkin ni aktibar ke mana? Aktibar boleh ada, boleh tak ada. Ingat gitu je lu. Waktu ada hikmat dia tu, ulama pilih lapan ni mari tu untuk guna pada sifat Allah Ta'ala mukhaliful lil hawadis. Sebenarnya orang tanya, kenapa tak kata mukhaliful lil awalim, mukhaliful lil makhlukat, mukhaliful lil mumkinat? Boleh tak? Boleh kata. Tapi ulama tak pilih. Ada hikmat yang tertentu, tak saya sebut sini. Ini banyak lebar pula. Maka sini musan dia pun ambil lapan khalki mari, tak ada masalah. Ikut dia, kitabku ya dah. Yang pentingnya kena dengan murak ulama bersudah. Bersalahan ia lil khalqi akan segala makhluk. Al khalqi biwana makhluk, segala ciptaan-ciptaan Allah. Bersalahan ia dengan segala ciptaannya. Kecek mudah gitu. Bersalahan dengan akan segala ciptaan dia. Dia khalik, dia yang mencipta. Dia bersalahan akan segala ciptaan dia. Bersalahan akan segala ciptaan dia. Maka bila sebut kata makhluk, tak lepas daripada dua perkara. Al-khalqi bimanan makhluk. Makhluk tu apa dek? Bila sebut kata makhluk, benda kena jadi. Bila sebut kata benda kena jadi, benda yang ditaksir oleh sifat kudrat, benda yang sifat kudrat tujuh buat. Maka benda yang bersifat kudrat tujuh buat, tidak ada melainkan benda yang ada. Benda mungkin yang mewujudan. Karena sifat kudrat tidak takluk melainkan benda yang mewujud. Wa kudratun bimumkinin ta'allaqat. Lepas tu mungkinat al-mewujudan dalam hak tu dalam Ibnu Barahin eh, wal qudratu wal irad al muta'alliq al muta'alliqatani bi jami'il mumkinat, mungkin al mawjudat, maksudnya mungkin yang mawjud. Ha tu, maka bila sebut kata benda ada, ya dua perkara tu ya, minal ajram, segala jirim-jirim ni makhluk Allah Taala, wal a'rad, dan segala arad-arad. Itu je. Allah Ta'ala tak supportkan segala makhluk dia. Apa makhluk dia? Han kata makhluk dia tu minal ajram, daripada segala jirim-jirim dan segala arat-arat. Maka nak kena tu he, kata dia tak support dengan makhluk, kena-kena makhluk tu dulu. Dia kena makhluk, kenalah dia. Kena tu he, kata dia tu tak support makhluk. Tak kenal lagu mana kena makhluk. Kena cek ni makhluk tu sendiri. Makhluk itu jirim dan makhluk itu arat. Panak kena jirim, kena ngaji cara jirim. Jirim tu mesti mana sifat dia. Arat, arat tu apa dia gapo kata. Tak lepas daripada ilmu makulak dua kara ni. Bila ngaji-ngaji, kena jirim, kena arak. Kena kata,
Allah bukan jirim, bukan arak. Ni duk kata tu yang duduk. Duduk tu maksud lain arak ke apa? Makulah apa? Tu yang turun. Turun tu maksud lain makulah ke apa? Dah tak kerti pula. Oh. Tak kira semua tu sifat jirim, sifat makhluk. Ha, tu dia. Ya, gua gitu ya. Bersalah ya, akan segala makhluk. Sebab tu ilmu makulat ni datang untuk nak mentahkikan. Dia mau tanya, ngaji wakpo, ngaji wakpo ilmu makulat. Kita kata, mana ngaji nak kenal tu, hei. Salah jawab lagu tu. Ilmu makulat bukan ilmu hok nak dikenal tu, hei. Ilmu makulat, ilmu hok nak dikenal makhluk. Ilmu makulat ni. Ilmu yang buat kenal makhluk. Tapi bila kenal makhluk dah, kenal lah kata Tuhan bukan seperti tu. Tu je. Nampak tu dah. Allah letih. Kali itu kena kira pula ni. Bersalahan ia Allah Ta'ala akan segala makhluk. Jadi bersalahan akan segala jirim. Bersalahan akan segala arwah. Maka situlah tubik. Tubik tiga. Ha ni bi telaki nak mari. Nak mari kait di muka telefon ni. Tubik tiga dah situ. Tubik kat mana? Mukhaliful lil khalqi. Tulis situ. Yakni bersalahan zatnya. Zat Allah akan segala zat makhluk. Oh. Yang mungkin bukan jirim. Berarti zat dia bukan jirim. Dan bersalahan sifat Allah. Akan segala sifat-sifat makhluk. Duduk kacau nak pakar lagi yadun dengan warna tangan tu. Duduk kacau nak turun lagi lubang laga buruk situ. Yadun. Tapi yadun dengan warna tangan anggota tu bukan. Yadun dengan makna apa? Wallahualam serah ke dia. Tak habis lagi. Cuk. Tapi ni lah. Yadun. Yadun ni tangan. Tangan lagi mana? Serah tanya. Oh, kau tak mana pergi tanya lagi. Nak pohok ni dah. Jadun tangih, dia kata. Tangih. Tapi, tangih. Kalau dia tak, kek-kek ni. Kek. Tangih. Jadun tangih. Dia kata jadun. Jadun tangih. Tuhan kata bagi dia ada jadun. Tangih. Tangih. Apa tangih lagu mana? Saya nak tanya. Tak usah tanya lagu mana. Mereka tangih lagu ni dah. Hak tu dah jadi Wahabi tu. Kita senang ya. Kalau kata yadun dengan makna tangan anggota tu bukanlah yang ada akik gitu. Sifat Allah Ta'ala ada sifat yadun. Yadun dengan makna anggota tangan tu bukan. Karena kalau pergi pakai makna anggota tangan tu dia isbatkan sempurna dengan makhluk ni. Yadun dengan makna anggota tangan tu bukan. Pak yadun dengan makna apa ha? Surah dia lah. Pak yadun apa? Kalau cari nak takwil lagi ha yadun dengan qudrat ha gi lagi. Tapi kalau kau dah serah payah gapo situ. Yadun dia kata. Dalam bahasa Arab yadun ni gapo ni? Pak Allah ada Allah Taala ada yadun. Tapi yadun lagu ni ke? Ha bukan. Malah bukan mengakik apa. Yadun lagu ni ke? Ha bukan. Yadun tak serupa yadun kita. Oh, jadi belik. Mun tengok ah, tengok tangan apa panggil? Tangan mutu. Serupa tak tangan kita?
Tak serupa. Tangi beruk. Serupa tak tangi mu? Tak serupa. Tangi. Tangi ke apa lagi? Walaupun tangi mu tu tak serupa tangi kita, tangi mu tu pun juzuk makhluk. Walaupun tangi beruk tak serupa tangi kita, tangi beruk pun tak kaya tangi makhluk. Mung ni jadi pening kita lalu. Allah. Benda mudah ya, tapi jadi payah. Sebab apa? Ditutup mata hati. Nak fikir sebab ulama ramai-ramai tak boleh. Nak fikir sebab jumhur ulama jauh daripada dulu sampai ke hari ni tak boleh. Sebab apa? Dia jadi pelik pada orang. Ditutup mata hati. Pegangnya tu bukan pegang orang ramai tu. Pegangnya orang pelik. Siapa kehening demo tu nak cari kata eh sahabat, kata eh tabi'in untuk nak isbat pegangan demo tu. Cari tak temu siapa kehening. Hak dak wak mari tu suka ada khayalan ya. Ulama dak kecek gitu tu suka ada umum gitu ya. Dak kacah heret wi hak jadi hak dia. Kacah heret jadi hak dia. Kipo, ki sesak di mulo. Dekating salah mulo dak kacah-kacih juga. Kacah nak betul, kacah nak betul kan ada sesak dia mula-mula dah. Salah di umum dah kacing. Dok betul juga. Tu dia. Ha, tu letih semuti. Nabi kata yang zilu rabbuna, Allah Taala nuzun. Allah Taala nuzun pada apa nama? Pada sulus malam. Kok belum subuh tu, pukul 1 pukul 2 tu, Tuhan turun. Ha, nuzun. Allah Ta'ala nuzun mari yang zilu. Tiap-tiap malam Allah Ta'ala nuzun. Lepas tu bila dia buka kamu tengok nazala yang zilu. Turun. Oh. Allah turun mari atas tu bawah. Ha tu kita yang kata nazala ni turun. Ya kata turun turun lah. Lepas turun lagu mana? Cerah dia kita tak tahu. Oh, mulut herat lagu tu dah. Turun ni bergerak dari atas ke bawah. Harakah. Datang tu bergerak dari jauh ke dekat. Pergi ni bergerak dari dekat ke jauh. Semua tak lepas pada harakah. Harakah ni sifat apa? Jirim. Oh, jadi belik. Payah ke? Tu dia. Habis. Bersalahan zat Allah Ta'ala akan segala zat makhluk. Bersalahan sifat Allah Ta'ala akan segala sifat makhluk. Dan satu lagi, bersalahan perbuatan Allah akan segala perbuatan makhluk. Tu ya. Dah nak hurai seso gitu. Sifat mukhalafah ni penting. Tak kejak hok ni duk tukar takil ambil dajah waktu hair sikit lagi ni. Dajah nak bagi ngaku kata dia tu hair lah. Kita nak pok je buat belaka, nak panggil sungai pun boleh, panggil hujan turun pun boleh buat. Oh tu hair. Ha jadi tu hair gitu selera kita. Sifat ni kena pegang malat. Sifat ni lah yang isbatkan oleh sifat laisa kamisli syai'un. Ambil wak dalil bagi sifat ni. Nampak tu dah. Allah Ta'ala tak serupa akan segala makhluk. Kecek mudah-mudah bagi sifat ni. Kesimpulan mudah-mudah. Semua hak terlintas oleh otak kepala kita berkait dengan Tuhan, bukan dia berlaku. Semua rupa Tuhan yang bekal otak kepala kita, bukan dia. Semua sifat-sifat Allah yang bekal otak kepala kita duk nampak gitu-gitu, bukan dia belaka. Tuhan turun atas bawah, hai bukan. Tuhan datang mari. Maka bila kita pegang lagu ni dah, semua ayat Quran yang datang wak widi kita keliru kata Tuhan serupa, kena kira molek. Jangan selalu pegai, kena kira dulu. Wa kullu nasil awhamat tashbiha awinhu aw fawit warum tangziha. Dua cara tu ambil. Takwil ke tafwid ke ikut kita. Tapi dengan cara hak ulama kita. Jaga weh. Allah letih dulu lebat ni. Ni sapa sini.
Lo ni duk mengajar. Mana Allah duk ni? Ya Allah Yunai ni. Cikgu duk mengajar. Kru duk mengajar. Sekolah setengah-setengah sekolah lah ni letak ni kita. Kru tu pegengai ada wairah dah lihat tak. Padahal lepas wairah. Malas masuklah mula-mula tanya dah. Tu hidup mana? Atas langit. Oh, lagu tu. Wi budak jawab lagu tu. Nak tahu di mana kata guru kata itu? Budak tu kelik ayat orang tua. Budak dia tak kecek benda bahau budak. Mek, tu hidup atas dah. Aduh, kok mana pulak mu? Akhru kata. Tu bimek. Sebab tu ayah ni kena reti. Kena panah tapih juga. Ni ayah pun tak nak ngaji pon. Ngaji pon nak pun dah tidur ya masa tu. Lepas tu anak klik ayat kita. Oh, aduh tu dah. Gitu. Okay, ayah pun jadi pening. Ayah pun kena reti dululah. Ah tu. Minat ajramul a'rad. Nanti nak kira semula. Had keadaan kalau lebih itulah bersalahan Allah Ta'ala akan segala makhluk ini, tak supo akan segala makhluk ini bin itlaki mukhalafatan yang kainatan bin itlak buat jadi mutlak lagi mukhalifun mukhalafatan sebagai bersalahan. Sebagai bersalahan yang kainatan yang adalah ia dengan itlaq. Dengan itlaq. Sebagai bersalahan yang adalah ia dengan itlaq. Apa dengan itlaq? Jadi dengan tidak dikaitkan. Dengan dilepaskan daripada kait. Dengan itlak, dengan dilepaskan daripada kait. Dengan wajah mana-mana. Apa makna? Tulis tamu. Yakni, bukanlah bersalahan pada zat saja, tetapi sifat bersamaan. Bukan gitu. Tak kait dengan mana-mana wajah. Bukan bersalahan pada semua wajah. Zat dia pun tak serupa dengan zat kita. Sifat dia pun tak sama dengan sifat kita. Perbuatan dia pun tak sama dengan perbuatan kita. Kecek mudah-mudahan betul itlaki jadi mutlakan, mutlakan. Mukhaliful li khalqi mutlakan. Apa bil itlaki? Sawaun. Nama mari. Ni kalau nak hurai hak bahasa Arab. Itlaki ai sawaun fi zati au fi sifati au fil af'al. Sawa'un kanatil mukhalafatu fi zati au fi sifati au fil af'ali. Ha ni mutlak. Tak kira kait dengan mana. Bukan kata hey zat tu hey ni tak serupa zat kita. Tapi sifat dia tu ada juga semeh. Hai dah. Bukan kata, hey, zat tu yang super kita, tapi sifat dia tak super. Tak. Bukan kata, zat dia tak super, sifat dia tak super, tapi perbuatan dia super dengan kita. Hey, tak juga. Tak kait dengan wajah mana-mana. Bukan itlak. Tak super semata-mata. Tak super telak. Telak. Tak super telak. Apa telur? Memangkan telur.
ไม่เหมือนตลอดไม่ว่าจะเป็นในด้านของซาตในด้านของซีฟาตและก็ในด้านของการกระทําแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแตกต่างกันทั้งหมดตะซุโปซาโบตัวบิอิตลากีมุสนะกะชะบิอิตลากีตุมาชาอัลลอฮ์ฮุอะซนาอุมซิกะลาวาจkita tak ada hurai banyak padahal kita takdir dah tadi mukhalifun fi zat fi sifat fi af'al bila faham itlaki dia ada dah ya godna Allahu akbar tu mohon juga yang sebut mukhalafah dulu lepas tu buat tangga untuk wadah niat tu boleh dah sifat wadah niat mari lepas pada ni tu. Lepas tu kena kira jirim tu gapo, akrab tu gapo. Lebih kurang. Kecek lebih kurang. Nak halusi lagi kena mengaji. Ngaji apa? Ilmu makulat. Apa kulak-kulak? Ha? Bukan kulak. Bukan kata-kata kulak. Makulat. Innal makulati ladaihim tussarufin asri wa yan'aradun wa jawharu fa'awalun lahu wujudun qama bil ghairi wassani linafsin dama. Ma yaqbalul kismata bizati fakam wal kaifu ghairu qabilin bihartasam ainul husulun jismi fin makani mata husulun khusabil azmani wa nisbatun takarrarat idafa nahwu ubuwatin ikhala tafa wad'un urudu hay'atin binisbati lijuz'ihi fa kharijin fa asbiti wa hay'atun bima ahata wa taqal milkul kasau bin au ihabinishta man ayyaf'alat ta'siru ayyang fa'ila ta'assurun madama kullun kamula tu ya tu ya arat jirim. Nah. Allah. Oyaklah dulu jirim, le kitab ia tu subian ke arab tak hok. Lah kita tu subian ke kitab ni dah lah. Oyak dah sekali. Jirim. Nak panggil jirim, satunya benda ada. Supaya juga arat benda ada. Apa makna ada? Dapat dilihat, dapat didapati dengan panca indera yang lima. Boleh didapat. Boleh didapat dengan mana-mana satu daripada panca indera. Kita kata pencenderaan. Tapi Malaysia-Malaysia panggil panca indera. Kena ke dia, wey. Tunggu bahasa sungguh. Panca indera. Draw nama tulis payah kok. Pacendera, pacendera pun tak apalah. Kita pencendera. Ha tu. Daripada pacendera yang lima. Sing ti sama ti ja rap ru doi kap prasa sampat dai prasa sampat 1 jak prasa sampat thang 5 ko riek wa sing ti mi ma yudraku bi ihdal hawasil khams dalam bahasa Arab kata perkara
yang didapat akan dia dengan mana-mana satu daripada segala hawas panca indera yang lima. Tak nanti kena dapat semua mana-mana se daripada lima tu, dikatakan benda tu benda ada lah, benda mawujud. Mata kita boleh nampak, dikatakan mawujud. Kalau mata tak nampak, tapi telinga kita, pendengar kita boleh dengar, benda tu tu mawujud. Telinga tak dengar, mata tak nampak, tapi badan kita boleh rasa dengan setuh. Oh, benda tu ada, sejuk panas. Oh, ada. Kalau tak boleh tepuk dengan badan, tak boleh dengar dengan telinga, tak boleh tengok dengan mata, tapi hidung boleh cium. Oh, sedap weh. Benda tu benda ada. Kalau tak boleh buat dengan mana-mana, tapi ada lagi satu jalan lagi mana? Kecak. Oh, masing. Kalau gitu, tiap-tiap benda yang dapat dengan mana-mana daripada panca indera yang lima dikatakan benda ada. Maka syarat pertama nak boleh panggil jirim arad di sisi kita lah ni, di sisi mutakallimin, di sisi ulama tauhid. Jangan kira ulama makulat, makulat yang bila habis benda tak ada amal iktibar ni panggil arad, kutip kira arad habis pun ya. Jadi benda ada satu. Yang kedua, kalau jirim itu ada dia, ada ia dengan cara diri. Tak menupai benda lain. Ada cara diri dia. Judi tu khuman eng. Judi tu khuman eng. Tapi arat tak boleh ada cara dia. Kena ada dia, kena menumpang, kena menumpang. Ha, kalau bahasa sikit, kita kecek tumpang, menumpang, menumpang perkara lain. Ada kena tupai benda super putih. Nak ada cara dia tak boleh. Kena tupai ketah. Ketah ada cara dia tak boleh. Tak kena tupai di putih. Maka ketah tu dikatakan jirim, putih tu dikatakan arad. Ketah ada, ada kita nampak. Putih, putih pun kita nampak. Ha, tu sama dah. Tapi ketah ada cara dia. Putih nak ada cara dia, tak boleh kena tupai dia ke ketah. Dia nak cara dia, dia kena tupai, tak tupai dia. Ha, tu. Lagi pula satu lagi, bertempat. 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 Menepati. Ada tempat kosong. Tong meti you. Arat, arat bertempat juga. Bertempat atas yang menumpai. Putih tu bertepak ke? Bertepak di ketah tu. Tapi kena tupai di ketah. Tepak orang putih duk, hitam tak boleh duk. Bila hitam mari duk, putih tak duk dah situ. Nampak kan? Tapi ia kena atas jalan menumpang. Dan yang keempat, ni rengkah-rengkah saja. Kena jadi. Dijadikan oleh Allah. Allah jadi. Ha, ni syarat masuk lima makhluk lah ni. Kok ni pasupa tu juga. Kecek mudah-mudah kata, jirim dan arad ni beza di mana? Beza di sini ya. Beza dia di, di koma binafsi dan koma bilgai. Lemu jirim ke arak? Jirim. Kuning pada lembu tu arak. Bulu jirim. Hitam arak. Apa? Boleh? Tu arak jirim. Gitu kalau orang tanya apa arak jirim. Ha, tu. Kalau gitu, makhluk ini semua tak lepas pada dua perkara ni. Cik tengok. Ha, dia mula cek, dia tengok. Dia tengok daun kayu. Ha, hijau.
Dan kayu tu panggil apa, Ding? Jirem, hijah dia. Arak, nak duduk cara yang tak leh tu, hijah tu. Kek hari cuti. Boleh cuti sehari. Hijah nak minta cuti, dia kata hari ni aku tak boleh hidup di mu. Dalam kayu. Aku minta cuti sehari. Wan piyak maharat. Aku nak pergi jalan, dia kata. Lalu tu hijah pun minta izin. Dalam kayu kata, tak apa aku izin mu. Hari tu dalam kayu tak hijah. Engkau hijab pakai gigi patah habis. Gitu. Dia tak boleh pergi cara diri dia. Dia kena tupai duduk. Tak boleh terasing. Maka kita ngaji makula. Arad tak akan boleh asing daripada jirim. Kalau dia asing daripada jirim bila? Dia binasa lah. Binasa dia. Allah Ta'ala membinasakan diri dia. Dengan cara asing daripada jirim itu. Tengok. Pisai teka putih dia hijab. Tapi bila dia masuk. Jadi ku. Kuning, hijau pergi ke mana dah? Gitu pedang kayu ni pula. Dah ya hilang binasa. Allah Ta'ala membinasakan hijau tu. Dan digantikan dengan sifat kuning pula. Tuhan buat sifat kuning pula. Tak di dipisah tu. Tengok maha kuasa Allah Ta'ala. Lepas tu ulama bahas siapa kepada kuning tu, kuning tu lah ke tak tiap-tiap menek. Siapa ke hak tu? Kek Tuhan tu ganti semua. Duk khilah pula situ di kalangan ulama makulat sendiri. Tak apalah hak tu tu belah dia je korek tu gonggi tu. Kita we kena hak ni ya. Kita nak kena hak ni ya. Tu nampak tak? Garis itu tak masing garis. Masing bakat tu lebih. Masing kata hey, kita nak klik rumah besar kita tak lagi patah ya kata. Pakak gi masing runggi. Hari tu duk boh gugak garang dalam laut. Dalam gula, awak gula. Boh garang. Aku bukuh, bos bukuh. Tak masing. Gimana hobi masing ni? Nu, jalan ke atas dia. Gi zek dah rumah sah. Boleh ke lagu tu tak leh? Tak boleh. Masing sifat dan arat menupai pada diri garam, buti garam tu. Pedah menupai pada lada tu. Faham tak tu? Itu arat jirim ni kau ni. Allah Ta'ala bukan zat dia, zat dia bukan jirim. Sifat dia bukan arat lagu tu. Ha, kita nak kira ni. Tak sifat panjang lebar dia rasa ke. Kodan ni ke? Sifat ni dia kena kira banyak. Yang penting kesimpulannya, semua lintasan dalam otak kepala kita berkait dengan zat Allah dan sifat Allah. Bukan lagu tu. Tikak lagu tu ya. Kalau setan iblis mari duk kacau lagu mana pun tolak lagu tu. Hai bukan gitu ya. Tu cara yang mudah sekali. Tak kena duk rak dengar dalil tu dalil ni. Pakai bukan lagu tu. Ha gitu senek. Senek perut. Habis itu mukhaliful lil khalqi bin itlaqi sama ada pada zatnya. Sebab unkanatil mukhalat tu fizat atau fisifat atau fil am'an. Habis dah sedar. Habis itu. Allahu Akbar ya Rabb. Tu dalil dia tak ada apa. Tak apa dah. Tak kena kira lah. Kalau tu yang super kita. Makhluk jadi bagus buat kita. Nak kata kena lagi. Tu. Fikir tengok. Waqa'imun ghani wa wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai. Padahal lo, betul mau tagih pula. Waqa'imun ghani wa wahidun wahayun qadirun muridun. Ha musanna datang dengan kaunuhu. Dia datang sifat maknawiyah mari dulu kita ni. Yo maknawiyah dulu. Lepas tu kau bawa sifat ma'ani mari belakang. Tak apa lah yang dua tu. Ikutlah hak mana dulu punya lazim lah. Mulanya kalau kira sungguh, kalau kira di segi kitab yang lain-lain, ia datang sifat ma'ani dulu lah sebagai manzumnya. Tapi masalah talazum ni bukan talazum orang panggil talazum apa dia khariji dah. Talazum pada zihni ya, talazum akli ya, tak ada masalah. Kalau talazum khariji ni kena bawa manzum lagi dululah kau kira lazimnya. Ha tu.
Habis itu hak demo kata lazim daripada ada sifat kudrat adalah kaunuhu qadiran. Apa boleh kata ke tak? Lazim daripada ada kaunuhu qadiran ada kudrat. Boleh juga. Sebab ia talazum itu talazum yang bahasa akliyah. Talazum pada zihin saja. Bukan talazum di segi khurij. Bukan kata lazim daripada ada bapa adalah anak. Apak mari dulu sungguh. Tu hak tu lazim khariji ya khia mari di luar sungguh lagu tu. Tak apa lah sudah. Waqaimul ghaniyun wa wahidun wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa 'amalin la yurfa'u wa du'a'in la yustajabu. Nas'aluka 'uluman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina tauba taghsilu kulla hauba wastur lana awrati واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخواني والسائر خلاني وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع أمين ربي أسمى فضلا وجودا والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا ربنا واصلح لنا كل الشؤون واقض عنا ربنا كل الديون أكرم من ستر من إلى الحق بكتاب فيه للناس وعلى الآل الكرام الشرفاء صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين وزنة أرشي ومداد كلماته